Apa sudah jadi dengan dunia hari ini? Adakah kerana pengaruh dunia tanpa sempadan, maka kanak-kanak seawal usia 14 tahun sudah berfikir untuk membunuh rakannya sendiri. Adakah kerana cinta atau dendam? Ikuti kisah ini. Seorang pelajar perempuan tingkatan 4 di sebuah sekolah di Petaling Jaya, Selangor maut selepas ditikam seorang pelajar lelaki pagi tadi. Seorang pelajar perempuan tingkatan 4 maut dipercayai ditikam pelajar lelaki tingkatan 2 di sebuah sekolah di bandar utama pada pagi 14 Oktober 2025 semalam. Kejadian ini berlaku di Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Utama Damansara 4, Petaling Jaya apabila seorang pelajar perempuan tingkatan 4 berbangsa Cina ditemui maut selepas ditikam rakan sekolahnya. Kejadian berlaku sekitar jam 9.10 hingga 9.30 pagi di kawasan tandas pelajar perempuan. Insiden itu segera mencetuskan panik dalam kalangan pelajar dan guru yang berada di blok berkenaan. Mangsa pelajar perempuan berusia 16 tahun dilaporkan maut di lokasi selepas mengalami beberapa tikaman pada badan menggunakan senjata tajam. Suspek pula ialah pelajar lelaki tingkatan 2 yang juga berbangsa Cina berusia 14 tahun yang dipercayai membawa pisau ke sekolah pada pagi kejadian. Polis mengesahkan bahawa kedua-dua mereka adalah pelajar di sekolah yang sama namun berbeza tingkatan. Pihak polis menerima panggilan kecemasan sekitar jam 9.40 pagi selepas guru terdengar jeritan kuat dari arah tanah das pelajar. Guru bertugas segera bergegas ke lokasi dan menemui mangsa dalam keadaan berlumuran darah sebelum menghubungi pihak berkuasa. Siasatan awal mendapati suspek membawa dua senjata tajam ke sekolah dan menikam mangsa beberapa kali di bahagian badan. Polis merampas kedua-dua senjata tajam berkenaan untuk dijadikan bahan bukti. Amat malang sekali, mangsa disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian. Sebelum mayat dihantar ke unit forensik Pusat Perubatan Universiti Malaya (PPUM) untuk dibedah siasat. Guru dan beberapa pelajar yang mendengar jeritan mangsa cuba memberi bantuan tetapi insiden berlaku terlalu pantas. Pihak pentadbiran sekolah segera mengosongkan kawasan tandas dan memaklumkan kepada ibu bapa serta pihak polis. Kes disiasat di bawah Seksyen 302 Kanun Kesesaan memperuntukkan hukuman mati atau penjara seumur hidup. Namun kerana suspek di bawah umur, kes akan dikendalikan mengikut Akta Kanak-Kanak 2001 dan dibicarakan di mahkamah bagi kanak-kanak. Yang paling menyedihkan... Uh... Kanak-kanak yang wanita ini ya yang umur lebih kurang uh, 16 tahun uh, telah meninggal dunia. Jadi kita tidak dapat memastikan motif sebenar uh, kejadian ini uh, dan kita masih lagi uh, melakukan siasatan, tangkapan telah dibuat dan insya-Allah uh, KP Selangor pun akan memberi uh, penerangan atau kenyataan uh, di kemudian masa. Kes ini juga mendapat respon daripada Ketua Polis Negara. Datuk Seri Muhammad Khalid Ismail berkata, motif kejadian masih disiasat dan identiti mangsa serta suspek tidak akan didedahkan memandangkan mereka masih remaja. Beliau menambah, laporan awal menunjukkan tiada unsur buli dikesan dalam insiden ini. Namun siasatan lanjut akan dijalankan bagi mengenal pasti punca sebenar. Mungkin Mir rasa kes cemburu agaknya mereka pelajar sekolah sudah tentunya kita rasa mereka saling lah kenal lah walaupun tak berkawan ke apa ke tapi satu sekolah okey walaupun di lain tingkatan lah tak ada orang cedera hanya satu orang saja yang meninggal dunia dalam kejadian ini setakat ini saya mengesahkan tiada unsur buli yang berlaku setakat siasatan kita pada saat ini just untuk maklumat rakan media tetapi soal siasat lanjut kita akan jalankan kalau timbul perkara-perkara lain saya akan maklumkan kemudian nanti Sementara itu, suasana di sekolah berkenaan menjadi panik apabila ibu bapa mula membanjiri kawasan sekolah selepas berita kejadian tersebar di media sosial. Ramai yang kelihatan cemas dan bimbang akan keselamatan anak-anak mereka. Pihak sekolah segera menenangkan keadaan dengan mengarahkan semua pelajar berkumpul di dewan utama. Menurut seorang saksi kejadian mendedahkan bahawa suspek masuk ke dalam kelas selepas kejadian dengan bajunya berlumuran darah sambil memegang senjata tajam. Menurut saksi itu, suspek tidak berkata apa-apa dan terus berdiri di hadapan kelas sebelum melarikan diri. Pelajar lain menjerit ketakutan dan berlari keluar dari bilik darjah. Saksi berkenaan berkata mereka masih trauma dengan kejadian tersebut. Malah dikatakan suspek bukan pelajar kelas itu. Mereka terkejut apabila suspek masuk ke kelas sambil memegang pisau. Beberapa pelajar yang menyaksikan kejadian itu diberikan kaunseling oleh guru bimbingan serta pegawai psikologi yang dihantar ke sekolah mujurlah segalanya terkawal. Suspek akhirnya berjaya ditahan polis tidak lama kemudian berhampiran kawasan sekolah. Polis menahan pelajar berkenaan bagi membantu siasatan lanjut dan membawanya ke balai polis petaling jaya untuk direkodkan kenyataan. Ketika ditahan, suspek masih berpakaian seragam sekolah dan kelihatan tenang. Hasil siasatan awal menunjukkan tiada pelajar lain yang cedera dalam kejadian tersebut. Pihak polis menumpukan siasatan kepada motif dan punca pergaduhan sama ada melibatkan perasaan dendam, cemburu atau tekanan emosi laporan perubatan akan membantu menentukan kekuatan serangan dan jumlah tikaman yang diterima mangsa. Dalam perkembangan lain, Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq mengumumkan penubuhan satu jabatan kuasa khas bagi menyiasat semua aspek berkaitan kes ini. Beliau berkata, Kementerian Pendidikan Malaysia KPM akan memberi kerjasama penuh kepada polis serta memastikan keadilan ditegakkan kepada mangsa dan keluarganya. Fadlina turut mengarahkan pasukan kaunselor dan guru bimbingan digerakkan ke sekolah bagi melaksanakan intervensi psikososial keluarga mangsa berada dalam keadaan terkejut dan masih belum bersedia memberikan kenyataan rasmi. Mereka kini dibantu pegawai kebajikan dan kaunselor bagi menghadapi proses pengecaman dan urusan pengebumian. Sementara itu, guru-guru sekolah berkenaan turut mezahirkan rasa sedih kerana kejadian berlaku di kawasan pendidikan yang sepatutnya menjadi tempat paling selamat. Pihak sekolah menutup kawasan tandas tempat kejadian dan menghentikan sementara sesi persekolahan pada hari tersebut. Kes ini mengejutkan ramai pihak. Seakan-akan kejadian dalam filem Psycho di mana seorang pembunuh berdiri di hadapan semua orang setelah menamatkan hidup mangsanya. Tak boleh nak salahkan cikgu yang kurang mendidik. Mak ayah sekarang pun pelik juga. Bila jadi kes macam ni nak salahkan sekolah. Padahal sekolah pertama itu adalah dari rumah. Rosaknya budak-budak sekarang kerana ibu bapa yang salah mendidik. Pahit, tapi itulah kenyataannya. Salam takziah. Sekian. Terima kasih.